InsyaAllah kita bersama-sama buka dengan Maktab Fadah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita manjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Nikmat-nikmat yang terlalu banyak yang Allah Subhanahu wa taala tidak henti-henti beri kepada kita semua. Dan dengan nikmat tersebut kita dapat hidup dengan selesa, kita dapat hidup dengan senang, kita dapat hidup dengan bahagia. Inilah nikmat yang mana kalau kita bersyukur, la in syakartum la azidannakum, sekiranya kamu bersyukur akan aku tambahkan lagi kepadamu nikmatku. Wala in kafartum inna azabi lasyadid, dan sekiranya kamu kufur ketahuilah sesungguhnya azabku amat pedih. Selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita, yang telah mengorbankan seluruh kehidupannya untuk umatnya, untuk menyampaikan risalahnya, untuk sampai kepada kita Islam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betul-betul merasa kasih, cinta dan sayangnya kepada umatnya, dan merasa betul tanggungjawab baginda untuk menyampaikan ajaran Islam ini, sehingga akhirnya sampai kepada kita. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti biasa pada malam ini kita akan bersama-sama mengkaji, memerhati, membaca ayat-ayat daripada ayat Quran, dan dengan itu mudah-mudahan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, kita semakin memahami ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, dan dengan ayat tersebut mudah-mudahan kita mendapat pedoman, petunjuk dan hidayah yang menjadi panduan dalam kehidupan kita seharian. Kita masih di dalam surah Al-Mulk. Masih di dalam surah Al-Mulk. Dalam surah Al-Mulk yang terakhir kita sampai ayat yang ke-15. Sampai ayat yang ke-15. Jadi sedikit review, pada minggu yang lalu kita telah beritahu tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengetahui tentang apa yang ada di dalam hati manusia. Allah Subhanahu wa taala tahu yang kamu sembunyikan ataupun yang kamu tidak, yang kamu sembunyikan ataupun yang kamu beritahu. Allah Subhanahu wa taala tahu semua itu. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Kerana Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan segala sesuatu. Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan manusia. Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan hati kita. Allah menciptakan diri kita. Tidakkah yang mencipta itu Maha tahu tentang apa yang Dia ciptakan? Jadi Allah Subhanahu wa taala sangat tahu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut bahawa huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi.
Allah Subhanahu wa taala telah jadikan dunia ini, bumi ini zalula, mudah bagi kamu, senang bagi kamu. Allah Subhanahu wa taala tundukkan bumi ini untuk manusia. Supaya apa? Dengan itu manusia boleh berjalan di atasnya. Supaya apa? Dengan itu manusia boleh mencari rezekinya. Dengan itu manusia boleh bebas berjalan di seluruh pelosok dunia mencari rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah menjadikan bumi ini mudah. Allah tundukkan bumi ini. Allah tundukkan bumi ini untuk manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala ingat, wa ilaihin nusyur. Dan ketahuilah bahawa nanti satu hari kepadakulah tempat kalian akan kembali. Sebelum saya lanjut pada ayat yang seterusnya, ada satu kaitan yang amat menarik dalam surah Al-Mulk ini. Dalam ayat yang tadi, huwallazi ja'ala lakumul arda dzalula. Allah menjadikan bumi itu mudah, tundukkan bumi itu manusia. Pada minggu yang lalu lagi kita telah melalui ayat wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabi wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Dalam surah Al-Mulk ini nanti kita akan banyak lihat Allah banyak sentuh tentang perkara yang ada di langit dan perkara yang ada di bumi, perkara yang ada di langit dan perkara yang ada di bumi. Bumi, langit, bumi, langit. Dalam ayat yang sebelumnya Allah Subhanahu wa taala sebut Allah hiaskan langit. Allah hiaskan langit. Dan ayat yang lalu Allah sebut Allah Subhanahu wa taala dah tundukkan manusia, tundukkan bumi, tundukkan dunia. Nah, untuk langit udara ini mana lebih besar? Langit ke bumi? Bumi ke langit? Langit. Dan langit ini tempatnya siapa? Siapa berkeliaran? Tempatnya kalau dalam Al-Quran, dalam surah Al-Mulk ini tempatnya syaitan. Tempatnya syaitan, tempatnya iblis. Bumi tempatnya manusia. Langit yang luas, tempat syaitan berkeliaran, tempat jin berkeliaran. Tetapi adakah mereka bebas berkeliaran? Adakah mereka berhak nak pergi ke mana-mana? Tidak. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Allah jadikan bintang-bintang tadi sebagai perejam kepada syaitan yang mahu bebas bergerak di langit. Maksudnya syaitan walaupun langit yang luas tidak bebas bergerak di langit. Kalau dia ingin mencuri pembicaraan langit, dia akan direjam oleh bola-bola api daripada bintang-bintang. Sementara di dunia untuk manusia ini sebaliknya pula Allah Subhanahu famshu fi manakibiha, maka berjalanlah kamu. Adakah kita diterhadkan untuk berjalan? Tidak, bebas. Dan malah Allah suruh jalanlah di seluruh pelosok di atas muka bumi ini. Tadi syaitan yang di langit ditahan, disekat, tidak bebas, tidak boleh bergerak ke mana sesuka hati. Manusia di atas muka bumi Allah suruh berjalanlah kamu di manapun pelosok muka bumi. Wa kulu birrizqi, dan mencari rezekinya. Dan rezeki di atas muka bumi ini seperti makanan, air, tempat tinggal, sungai-sungai. Ini seperti gambaran yang ada di dalam syurga. Dan langit yang Allah sebut ada rejaman bintang kepada syaitan, rejaman bola api seperti gambaran neraka. Cantik kalau kita lihat sebenarnya bagaimana Allah ceritakan tentang langit
Kemudian Allah ceritakan tentang bumi, langit tempatnya syaitan, kemudian bumi tempatnya manusia. Yang mana langit syaitan tidak boleh bebas berkeliaran, manusia pula bebas untuk berkeliaran. Kemudian di atas muka bumi ini ada rezeki, yang mana rezeki ini adalah gambaran-gambaran tentang indahnya syurga. Manakala di langit pula yang Allah jadikan rejam bintang sebagai batu rejam, syaitan-syaitan adalah seperti gambaran di neraka. Cantik Allah Subhanahu wa taala kaitkan dua ayat. Mungkin kalau kita sekali pandang kita tidak nampak cantik ayat ini, tapi kalau kita lihat, cantik Allah susun. Bagaimana Allah susun untuk manusia, bagaimana Allah susun untuk syaitan. Jadi kita sambung ayat yang seterusnya. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat yang ke-16. Kita coba ayat ke-16 sampai ayat ke-19 pada malam ini, mudah-mudahan sempat. Kita baca terlebih dahulu bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aamintum man fis samaa'i an yakhsifa bikumul ardh فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. صدق الله العظيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Sudah merasa amankah kamu bahawa Dia yang di langit tidak akan membuat kamu ditelan bumi ketika tiba-tiba ia terguncang? Atau sudah merasa amankah kamu bahawa Dia yang di langit tidak akan mengirimkan badai yang berbatu kepadamu? Namun kelak kamu akan mengetahui bagaimana akibat mendustakan peringatanku. Dan sungguh orang-orang yang sebelum mereka pun telah mendustakan rasul-rasulnya, maka betapa hebatnya kemurkaanku. Tidakkah mereka memerhatikan burung-burung yang mengembangkan dan mengatupkan sayapnya di atas mereka? Tidak ada yang menahannya di udara selain yang Maha Pengasih. Dia sungguh Maha melihat segala sesuatu. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, menunjukkan tentang ilmu Allah dan kekuasaannya untuk membuat ngeri dan takut orang-orang kafir, Allah Subhanahu wa taala mendatangkan dalil-dalil lain yang bertujuan untuk ancaman dan peringatan keras, iaitu kemungkinan menenggelamkan penduduk bumi segera atau mengirimkan angin berbatu yang menghancurkan segala sesuatu, dengan mengingatkan kehancuran umat-umat sebelumnya seperti kaum 'Ad, Tsamud, kaum Nuh, Fir'aun dan tentera-tenteranya, dan memberikan kemampuan burung untuk terbang di angkasa. Dalam ayat yang ke-16 Allah Subhanahu wa taala firman, "Aamintum man fis samaa'i ay yakhsifa bikumul ard fa idza hiya tamur." Sudah merasa amankah kamu bahawa Dia yang di langit tidak akan membuat kamu ditelan bumi ketika tiba-tiba ia terguncang? Jadi Allah Subhanahu wa taala kembali memberi ancaman kepada orang-orang kafir
orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah, yang tidak mau beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu, aamintum. Satu pertanyaan, sudah merasa amankah kamu bahawa man fis sama, yang di langit tidak akan membuat kamu ditelan bumi ketika tiba-tiba ia bergoncang? Apakah kamu merasa aman kalau Allah menenggelamkan dan menghunjamkan bumi bersamamu? Sebagaimana kita tahu bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah menenggelamkan Qarun, kemudian hilang di atas muka bumi. Qarun ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ingatkan, Allah Subhanahu wa taala tanya, kamu dah cukup merasa amankah di atas muka bumi ini? Yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut ayat sebelumnya, muka bumi ini sebenarnya yang menyebabkan dia tunduk, dia mudah, kerana Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan, Allah yang jadikan dia mudah, Allah menjadikan dia tunduk kepada manusia, Allah menjadikan dia jinak. Bahkan sebenarnya bumi ini sifatnya ganas, liar, tapi Allah tundukkan dia untuk manusia. Kemudian Allah sebut, Allah ancam, adakah kamu merasa aman di atas muka bumi ini? Bahawa yang ada di atas langit, maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menenggelamkan kamu ke atas di dalam muka bumi ini. Kita tahun lepas di Indonesia, di Palu kita tengok ada kampung yang hilang. Bila tengok daripada satelit, hilang dah kampung. Si nampak ada yang berpindah di tempat lain, ada yang memang hilang terus. Ketika yang kita dengar ada video yang viral macam ni, tanah yang boleh bergerak sehingga pokok yang boleh berjalan. Kerana apa? Kerana tanah yang bergerak. Dan kejadiannya si lama, mungkin beberapa minit, beberapa saat mungkin, tetapi kehancuran yang disebabkan kejadian yang berlaku boleh menghancurkan satu tempat, boleh binasa, boleh hilang satu kampung. Allah jadikan sebentar saja, Allah biarkan sebentar bumi ini ganas. Selama ini Allah tahan, Allah jinakkan, Allah tundukkan bumi. Ketika mana Allah biarkan sekejap saja bumi ini mengamuk, hancur satu daerah. Ini gambaran dah pernah ada di depan mata kita. Maksudnya Allah berupaya bila-bila masa untuk menenggelamkan kamu ke atas muka bumi ini. Dan banyak kaum-kaum umat-umat Rasul yang terdahulu yang mendustakan Rasul, yang mana Allah Subhanahu wa taala tenggelamkan dia. Kita tidak tahu. Mungkin di bawah kita tu dulu ada tamadun-tamadun apa yang dah hilang di telan bumi. Yang dah hilang di telan bumi. Allah mampu ke tidak mampu? Allah boleh buat. Dan bila Allah berkehendak, bila bumi itu dibiarkan liar sebentar, hancur. Berapa ramai, beratus-ratus, bahkan beribu yang meninggal, hilang. Itu bencana daripada bawah kaki kita, daripada bumi. Laut juga, selama ini laut ditenangkan, laut ditundukkan buat manusia. Lalu laut dimudahkan untuk manusia mencari rezeki.
Yang mancing dapat ikan besar. Mancing lancar asyik dah bencana. Tapi cuba kita naga tsunami ketika ia berlaku menghancurkan berapa kilometer daripada laut. Dan kejadiannya tidak lama. Sekali gelombang hancur. Ada pernah saya dengar siapa tazkirah yang ada sebenarnya laut ini sehari 3 kali dia minta izin kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghancurkan manusia kerana geram dengan manusia yang sentiasa melakukan maksiat, yang terus-menerus melakukan maksiat. Minta izin kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghancurkan manusia. Tetapi Allah tahan kerana mungkin di antara mereka masih ada yang beriman, masih ada yang ingin bertaubat. Laut pun geram tengok manusia yang hari-hari makin maksiat kepadanya, makin jauh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia asalnya ingin saja menghancurkan manusia, tetapi Allah tahan. Allah jadikan dia tunduk. Relax, tunduk, sabar, bukan waktunya lagi, belum waktunya lagi. Allah tanya ini, kamu dah merasa aman kan? Kamu merasa aman dengan dunia ini yang mana bila-bila masa aku boleh menenggelamkan kamu di atas muka bumi. Allah tanya. Yang membuat kamu ditelan bumi ketika ia tiba-tiba berguncang. Wahia tamu. Ditenggelamkan bumi kemudian dalam keadaan bumi bergoncang. Sebenarnya ada tujuan kenapa digoncangkan. Kalau kita dalam satu balang nak keluarkan isi dalam balangnya supaya keluarnya cepat, kita goncangkan balangnya supaya keluarnya cepat, keluarnya daripada balangnya cepat. Sebenarnya digoncangkan bumi supaya cepatnya masuk tenggelam ke dalam tanah. Yang tanah yang kuat, yang kukuh, ketika itu lihat macam sungai yang mengalir. Di Palu ada seperti sungai yang mengalir. Tanah yang kuat, yang kukuh, tapi sekelip mata Allah boleh jadikan. Dalam satu ayat Allah Subhanahu Wa Taala firman, dan sekiranya Allah menghukum manusia disebabkan apa yang telah mereka perbuat, nescaya dia tidak akan menyisakan satu pun makhluk bergerak yang bernyawa di atas muka bumi, tetapi dia menangguhkan hukumannya sampai waktu yang sudah ditentukan. Nanti apabila ajal mereka tiba, maka Allah Maha melihat keadaan hamba-hambanya. Surah Al-Fatir ayat 45. Ini ancaman Allah Subhanahu Wa Taala sebut yang datang daripada bawah bumi. Kemudian ada yang kata, ada yang beralasan, kalau itu kita lari naik ke langit, kita lari naik belon, kita lari naik helikopter supaya aku tidak ditelan bumi. Allah sebut pula dalam ayat seterusnya, am amintum man fis samai ay yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nazir. Sudah merasa amankah kamu bahawa dia yang di langit tidak akan mengirimkan badai taufan yang berbatu kepadamu? Fasata'lamuna kaifa nazir. Namun kelak kamu akan mengetahui bagaimana akibat mendustakan peringatanku. Sudah dari bumi, kemudian daripada atas pula. Jadi Allah mampu melakukannya sekelip mata, bukan hanya daripada bawah, juga daripada atas. Allah mampu hadirkan hasifah ini, yursila alaikum, Allah turunkan kepada kamu hasibah. Hasibah ini seperti taufan yang berbatu. Batu-batu diterbangkan kemudian ribut sehingga boleh menghancurkan
Kalau kita nanggak di negeri orang putih, kalau ada video puting beliung lah. Sekali puting beliung dia lalu ke rumah pun hancur terbang. Lalu ke kereta pun angkat ikut terbang. Itu baru puting beliung. Angin sahaja. Ini Allah sebut hasiban, ini angin yang berisi batu. Seperti yang dalam ayat Al-Isra Allah Subhanahu wa taala sebut, maka apakah kamu merasa aman bahawa dia tidak akan membenamkan sebahagian daratan kepada kamu, atau dia meniupkan angin keras yang membawa batu-batu kecil dan kamu tidak akan mendapat seorang pelindung. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala kirim kepada kaum Lut, yang mana mereka ditenggelamkan, dan pasukan gajah di Mekah, dan pasukan ababil yang dihunjam daripada langit, burung daripada langit. Allah mampu lakukan itu. Ketika itu kalian akan tahu bagaimana hebatnya apa azab dan peringatanku, bagaimana peringatanku dan siksaku kepada orang yang menyalahi dan mendustakan. Jadi Allah tanya kepada kaum kafir yang tidak mau beriman, kamu merasa amankah? Rasulullah SAW ketika melihat langit mendung, Rasulullah SAW sempat satu ketika lihat langit mendung, menangis Rasulullah SAW. Bila ditanya Aisyah, kenapa engkau menangis wahai Rasul? Hujan nak turun, mungkin membawa rahmat ke apa ke? Tapi Rasulullah SAW jawab, apakah kau dapat menjamin di sebalik awan yang tebal itu tidak ada azab daripada Allah Subhanahu wa taala? Apakah kau dapat menjamin di sebalik tebalnya awan itu tidak ada ribut taufan yang akan menghancurkan manusia? Maksudnya Allah bila-bila masa boleh. Malam semalam hujan si berhenti hujan si berhenti, lebat pula subuh lebat tu. Kita hujan, kalau hujan lebat macam ni sekejap je Allah naikkan banjir. Allah mampu lakukan apa saja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Dan Allah cabar, kamu tak berasa amankah kamu? Bumi ini boleh tenggelamkan kamu, langit ini boleh turunkan badai ke atas kamu. Kemudian orang-orang kafir ini bila lihat pada ayat ini, mereka terkenanglah. Oh iya, maksudnya zaman-zaman dahulu ada umat-umat yang mendustai Rasul, kemudian mereka mendapat azab seperti kaum Lut, umat Ad, Samud yang dikena badai. Ada yang kena satu pekikan kuat, ada yang kena badai taufan, sehingga 7 hari menyebabkan kaumnya hilang, kaumnya hancur. Dan orang-orang kafir Quraisy mengatakan, Allah itu mereka tidak akanlah berlaku dengan kami. Macam Allah itu zaman dulu, mungkin zaman tu dah berlaku lagi. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala sebut, walaqad kazzabal ladzina min qablikum, sesungguhnya orang-orang yang sebelum mereka pun telah mendustakan rasul-rasulnya. Fasata'lamuna kaifa nakir, maka betapa hebatnya kemurkaanku. Nakir ini banyak maksudnya. Fasata'lamuna kaifa nakir, fakaifa kana nakir, walaqad kadzdzabal ladzina min qablihim fakaifa kana nakir, dan sungguh orang-orang sebelum mereka telah pun mendustakan rasul-rasulnya, maka betapa hebatnya kemurkaanku. Fakaifa kana nakir. An-nakir ini maksudnya, antara maksudnya adalah betapa hebatnya perancangan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada maksud yang lain. Nakir ini maksudnya sesuatu yang tidak tahu, sesuatu yang unknown,
tidak diketahui. Nakir ini juga maksud orang yang mengingkari. Dan juga nakir ini maksudnya apa lagi satu? Maksudnya Allah sebut bahawa kamu berani untuk mendustakan Rasul, berani untuk tidak taat perintahku. Lihatlah nanti bagaimana hebatnya perancanganku ke atas kamu, hebatnya kemurkaanku kepadamu. Dan nakir ini tidak tahu, kita tidak tahu bagaimana nanti Allah Subhanahu wa taala akan datangkan azab. Dan mereka pun tidak tahu, kaum kafir Quraisy pun tidak tahu bagaimana bentuknya, dahsyatnya bila Allah Subhanahu wa taala datangkan kemurkaannya. Dan betapa dahsyatnya bila Allah Subhanahu wa taala pula yang mengingkari mereka. Fa kaifa kana nakir. Sungguh kaum Fir'aun yang ditenggelamkan dalam laut, kemudian Nabi Lut yang ditenggelamkan bumi, kaum 'Ad wa Tsamud yang dikena taufan badai. Dan ada segelintir yang dapat kita lihat pada hari ini, contohnya mayat Fir'aun yang Allah Subhanahu wa taala menjadikan dia kekal sampai sekarang. Dan Allah sebut dalam Quran, kami kekalkan jasadu, badannya, untuk menjadi pengajaran kepada kaum-kaum yang akan datang. Kemudian bila kau nampak puak sodomi, ada yang satu tempat yang mereka bila kau nampak ada rupa manusia yang dah keras, batu-batu yang berupa manusia, yang dipercayai ini kaum Nabi Lut yang dulu ditenggelamkan. Allah tunjukkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala Maha kuasa dan Maha melakukan apa saja. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung dalam ayat yang seterusnya. Allah Subhanahu wa taala sambung, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Tidakkah mereka memerhatikan burung-burung yang terbang di atas mereka? Burung-burung itu mengembangkan dan menutupkan sayapnya, tidak ada yang menahannya daripada jatuh melainkan kekuasaan Allah yang Maha Pemurah. Sesungguhnya Dia Maha melihat serta mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Dan setelah Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang kafir terhadap bencana yang boleh terjadi, sama ada daripada bawah bumi ataupun daripada langit, Allah Subhanahu wa taala suruh mereka merenung, suruh mereka melihat kepada burung. Awalam yaru ila at-tayr fawqahum safati wa yaqbidun. Apakah mereka tidak melihat kepada burung yang ada di atas mereka? Ini maksudnya yang mudah mereka lihat burung. Di awal ayat Allah suruh mereka lihat kepada langit, kan? Wallazi khalaqa samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara kal tara min futur hal tara min futur. Disuruh kita lihat kepada langit, adakah satu kecacatan yang kurang? Kemudian di sini Allah suruh lihat burung. Tidak perlulah kamu susah kalau kamu tidak mau lihat kepada langit ciptaan yang jauh itu, lihat yang dekat kamu ini, burung saja. Bagaimana burung ini terbang di atasmu? Yang dekat ini lihat burung itu. Yang bagaimana burung itu terbang? Yang mana dia mengembangkan sayapnya, dan kemudian dia menutupkan sayapnya. Jadi burung ini asalnya kalau dia dalam keadaan statik di atas darat, di atas pokok, tapi dia diizinkan Allah Subhanahu wa taala untuk terbang, tidak jatuh. Terbang tidak jatuh.
Allah sebut ma yumsikuhunna illa rahman, tidak ada yang menahannya kecuali Allah Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Penyayang. Allah suruh lihat kepada burung. Kerana manusia ini biasanya suka kepada perkara-perkara yang tebal, sesuatu yang mempesonakan. Lihat kepada langit, lihat kepada burung yang kadang dia saffatin, dia membukakan sayapnya, wa yaqbidun, dan dia kadang-kadang menguncupkan sayapnya. Saffatin maksudnya dia meluruskan, mengembangkan sayapnya. Dalam perkataan ini sebenarnya ada tata bahasa yang cantik Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut saffatin. Saffatin ini maksudnya kata nama. Dalam bahasa Arab dia kata nama, dan kata nama ini maksudnya dia selalu dipakai. Dalam ayat ini dia sering berlaku. Wa yaqbidun ini kata kerja ataupun verb kata kerja. Jadi wa yaqbidun ini kadang-kadang berlaku. Bila kita lihat burung terbang, dia akan selalu apa? Mengembangkan sayapnya. Kadang-kadang dia mengatupkan sayapnya. Dalam pemilihan ayat Quran pun Allah Subhanahu wa taala cantik menggunakan ayat. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut di sini bahawa burung ini pun kamu lihat yang terbang di atas ini, di atas kamu burung terbang, tiada siapa yang menahannya kecuali Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Penyayang, yang Maha Pengasih, yang menahan burung ini supaya dia dapat terbang. Bila-bila masa sahaja burung ini boleh jatuh dan mati boleh. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahan. Sebagaimana tadi Allah tahan bumi tadi. Allah jinakkan bumi ini, Allah jadikan bumi ini tunduk. Tapi bila-bila masa saja Allah boleh tarik. Burung tadi bila-bila masa saja Allah boleh jatuhkan, tapi Allah tahan dia di atas udara, dia boleh terbang. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Innahu bikulli syai'in basir. Dan dialah yang Maha melihat segala sesuatu. Jadi Allah Subhanahu wa taala dengan sifat Ar-Rahmannya, dengan sifat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala tadi, bukan hanya dia menahan burung. Allah suruh lihat kita burung supaya kita lihat pada sekeliling kita. Allah tahan bumi ini daripada berlaku bencana. Allah tahan langit daripada turunnya badai. Allah tahan laut daripada datangnya tsunami. Allah tahan semua itu. Allah untuk apa? Allah selamatkan manusia. Allah jaga manusia supaya manusia boleh hidup dengan tenang. Manusia boleh berjalan di atas muka bumi dengan senang. Boleh berjalan pergi ke mana-mana mencari rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah sebut ini semua tidak lain adalah kerana Allah yang menyebabkan ia boleh. Allah yang menahannya, Allah yang mengizinkannya. Dan bila-bila masa saja Allah boleh tarik itu. Allah boleh tarik. Allah boleh sekelip mata suruh bumi telankan. Allah boleh sekelip mata suruh langit turunkan badai. Tapi Allah tahan. Allah semua lihat. Tengoklah burung itu. Dia yang menyebabkan burung ini boleh terbang dengan senang. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidu innahu bikulli syai'in basir. Sesungguhnya dia Maha melihat terhadap segala sesuatu. Jadi Allah Subhanahu wa taala tahu apa yang sedang terjadi dan dialah yang menyebabkan terjadinya sesuatu itu. Dan Allah Subhanahu wa taala sahaja yang Maha melihat segala-galanya. Ini innahu bikulli syai'in basir sampai ke ayat ke-19. Jadi banyak insya-Allah pengajaran yang dapat kita ambil tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menundukkan bumi ini, Allah menundukkan langit, Allah menundukkan burung untuk manusia. Dan Allah bila-bila masa sahaja boleh mencabut kesenangan, ketenangan itu. Bumi boleh bila-bila masa saja boleh menggelamkan manusia, langit pun boleh bila-bila masa menurunkan badai, tapi Allah Subhanahu wa taala tahan. Allah
biar manusia ingat. Allah suruh manusia renungkan bahawa kamu hidup di dunia ini Allah Subhanahu wa taala yang izinkan. Bila-bila masa saja Allah boleh cabut, Allah boleh tarik nyawa kamu. Sebagaimana burung yang bebas terbang. Bila-bila masa saja Allah boleh tahan keizinan dan dia boleh jatuh dan mati dan wafat. Jadi wallahu alam. Ini sampai ayat yang ke-19, mudah-mudahan ada yang dapat kita ambil jadikan sebagai pedoman dalam kehidupan kita. Jadi aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu rahimna. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada saya sendiri. Jadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan salatul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.